Hi guys. So sekarang kita dah pergi ambil ice cream. I'm so nervous. Hari ni kita nak pergi ambil resize spam. Tak coy. Nervosa. Weh tu, semua orang pakai baju kurung. Nurina dia memang. Okay. Okay guys. So, mana kas tertinggal? Tidak. Lekas! Sangat membuatkan saya tidak nervous. Sangat happy. Today is a happy day guys. Okay. Jadi awak nak pakai saya punya ke? Saya nak pegang ni sebab saya tak reti tu. Ni boleh mendapat muka sikit. Okay, dah. Buat ke belakang ke depan. Okay. Tunjuk POV. Tahu awak tunjuk sana. Okay. Tak. Saya tunjuk dia rekod tu. Okay. Weh, Alia baru sampai ke? Alia. First part. Wow. What's the line? Anyway, tengok perbezaan. Oh, saya nak berak. Sama tu, kenapa semua orang rasa nak berak? Kas pun berak. Oh, kenapa? Kenapa tak tahu kena pakai baju kurung? Terus pakai baju apa? Terus tengok orang lagi tidur. Pergilah berak. Dalam perjalanan sejauh, saya macam ni dekat dalam kereta. Oh, pakai turun kereta ke? Hebat. Tok, Giant. Dah pergi dulu sebab kaki diorang panjang. Yelah lah. Yeee, tak apalah, okay. Kas, kas Pinky. Okay. Dia tangan saya sakit. Oh, demam. Tak, tangan awak sejuk. Tapi saya memang rasa demam sikit. Tapi tak apa, doktor cakap boleh lah. Tak sebab kemas. Oh, kasi ada longkang. Oh my god. Dia tengah rehat ke? Aku baru habis. Sleep dah dia tadi. God. Korang duduk pun. Kita dah berapa sekolah. Yes. Eh, Malam. Thank you. Belum. Okay, thank you. Oh,
Apa pula cek? Hilang. Dia behind you lah. Sama dia lah. Tanya lah awak. Hi guys, so sekarang kita berada di sekolah. Hari ini kita ada komunikasi tidak tercapai. Oh, pakai broadband personal saya ke? Ya, ya. Tak gigi pintu. Ayah. Teacher. I'm scared too. I'm more scared. I'm more scary. Yeah. Depan. Oh, tak. Saya nak minta. Saya nak minta. Saya nak minta restu. Nak minta. Last. Teacher English A plus je. Amin. Oh. Wow. Video. Dulu saya tak boleh buat kamera. Sekarang saya buat kamera. Ha ha. Tak, bila nak ni? Bila nak? Tu. Tak, dia tak start. Alah, awak tak nak tengok kat sini. Nak ni. Buka. Kau pergi toilet dulu. Kau tak nak tengok online kan? Nak. Kau orang semua tengok online. Dia nak interview eh? Tak nak. Korang semua. Hai. Korang form 5 ke tahun ni? Ha? Form 5 ke tahun ni? Form 4. Oh, iya ke? Form 3. Kena ke macam tu? Besar lah korang. Kena ke macam tu? Tak apa, comel. Seminit lagi ya? Sabar. Tak. Alah, buka lah apa nak awak. Dah boleh buka. Tak boleh, saya keperluan. 9 nombor 9. Alah, 9.59. Ha? 9.59. I am 100% nervous. Janganlah, saya nak berak, jangan cakap. Serius? Ni kalau terkeluar tu dah jangan. Jalan macam. Kenapa tak ramai orang tak sekolah? Kita kena diri lah. Tak boleh, aku kena diri lah. Okay. Kita tolong. Okay. Interview before. Ah, diorang nak interview before. Tak apa. Tak, diorang nak interview before. Tak sempat dah, aku 10. Aku 10 dah. Kenapa saya pun tak boleh buka? Sambil. Boleh check SP. Kenapa tak boleh buka? Aku nervous. Sen. Wih. Sen tu. Sabar. Suara tengah memang crash dan kita. Apa nama dia? 1588. 15888. Mana mesej saya bila betul? Saya tak ada kredit. Saya ada. Mana? Macam nak tulis dia? Mesej je sama. Macam nak tulis dia? Macam nak tulis dia? Nampak? Sabarlah tengok ni. Ha? Ha ni dia? Ni. 15888. Kena buat benda tu ke? Ha, SP. Ha, you quit. Dah. Mana weh? Apa dia nak bayar? Bikin. Kau kena refresh. Okay, bye. Sama.
Wah, tengok. Tak fokus, tak fokus. 8A ke berapa? 8A, weh. Okay, cukup buka ini. Ah, tolong. Oh my gosh. Weh, mati saya plus. Mati saya plus. Weh, aku tolong. Weh, mati aku. Cepat buka. Weh, mati aku C plus. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Oh. Amat BM BI. Dah tajam, dah tahu nampak dah eh, tapi dah tahu dah punya NMC. Bayar dah B+. Oh my god. Dah ambil apa? Belum tengok online. Syah! Oh, dah check? Dah. Berapa? Selepas 6A. Wah. Wah. Okay. Okay, bye. Ada dapat berapa? 8. Jangan, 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 j
ajar saya coding. Oh, dah check dah tanya. Tunggu lapan dia. Lapan. Straight, alias straight. Cikgu salam. Cikgu, SK cikgu dulu jadikan matematik saya A+. A+, A+. MX, C+. MX, C+. Yeah. Sorry. Saya sihir. Oh, thank you. Wow. Hadiah daripada. Ya, Ustaz. Thank you. Saya suka. Ubat ni, ubat ni. My teacher Naima. Where is teacher Naima? K-pop, K-pop. Teacher Naima. Banyak tu. K-pop je. Dah sekolah bu. So kita dah dapat result kita. Tinggal naik pentas je. Alhamdulillah. Dapat naik pentas je. Segalanya dalam
Dapat result? Apa apa pandangan anda? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pandangan saya luas. Oh. Mami saya yang ini, saya ambil saya. Nak balik? Oh. Banyak, banyak. Nak minum? Acik, kalau dapat Sreya ada fee tak? Ada, ada. Yeay! Yeay! Acik, saya Sreya, Acik. Lima air ke atas. Yeay! Saya dapat. Acik, acik nak pun tak? Ya, boleh. Nak ambil je B, ambil je B. Ambil je B. Okey, tak apa air pun. Nak Milo? Minum air ni, ni, ni. Okay. Apa yang boleh dapat free, cik? Dapat sikit, dapat sikit. RM3? RM3. Ni Milo? Ni Milo? Saya nak teh, teh yang laici. Lemon laici? Haa, lemon laici. Teh air lima satu. Cepat bawa, kamera habis bateri. Haa? Bye-bye.